sumber utama pengajian dan pencerahan tentang tanda-tanda akhir zaman, rahsia alam dan peringatan buat umat. Palestin, tandanya hari kiamat sudah hampir. Tuan-tuan, seorang ulama di Syria bermimpi bahawa zaman Imam Mahdi telah tiba. Dan Putih mengatakan, Iyyakum an tusayu Muhammad. Kamu depan saya jangan hina Muhammad SAW. Iyyakum an tusayibu Islam. Depan saya jangan hina Islam. Berita ini tak sampai ke Malaysia. Bersama-sama kita bongkar ilmu, carikan kebenaran dan persiapkan diri menghadapi hari yang dijanjikan. Tidak ada satu pemimpin dunia yang kekal apabila mereka telah angkuh dan melakukan kerosakan yang melampau. Dunia akan hancur sekiranya dua ini terus melakukan keburukan. Dan kita memang berada di hujung dunia. Hancur Amerika, hancur Israel. Dan itu tandanya kiamat sudah sangat hampir. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Wa qulna min ba'di libani Israil askunu waskun ardh fa iza ja'alul akhirah ji'na bikum lafifa. Sadaqallahul azim. Dan kan berkata seperti itu pada Bani Israel, diamlah kamu, tinggallah kamu di bumi tersebut. Bumi itu berarti Baitul Maqdis. Dan apabila datang janji Allah yang akhir, maka kamu akan dibawa lafifa, berduyun masuk ke bumi tersebut. Dan ijtima' ahlu fi Palestin mi'alamat qurbi qiyamisah. Dan berkumpulnya Bani Israel, Yahudi di Palestin, tandanya hari kiamat sudah hampir. Sebab Allah mengatakan, wa qulna min ba'dihi li bani Israil ibn raskunul al-taizadul akhirah ji'na bikum lafifa. Buku tafsir surah Isra. Tuan-tuan, seorang ulama di Syria bermimpi bahawa zaman Imam Mahdi telah tiba. Dunia sudah hampir. Mimpi daripada ulama besar ini, Imam Mahdi sudah hampir wujud. Sebelum Imam Mahdi wujud, ada dua tokoh yang dalam hadis. Satu namanya Al-Qahtani. Satu lagi nama As-Sufyani. Dua-dua mesti muncul dulu sebelum Imam Mahdi datang. Satu ialah Al-Qahtani. Satu lagi adalah Sufyani. Apakah dua-dua ini sudah muncul atau tidak? Wallahu a'lam. Dan kita lihat apa yang berlaku di dunia ini. Kita lihat peristiwa-peristiwa yang berlaku di Syria. Sebab Syria akan menyaksikan kewujudan, kehadiran Imam Mahdi. Di situ apakah tahta tawilah baina Turki wa Israel. Dan khutah raya mubajah waqa' ma syara' al-ittifaq salam mal Israel. Apakah Al-Qahtani, apakah Hasbani? Saya telah kata betul. Di tempat di sebelah timur pula ada pula pemimpin yang di luar jangkaan kita. Mereka ingin menjadikan Rusia sebagai negara Islam. Ketika seluruh dunia ingin menghancurkan Islam, ada sebuah negara komunis di sebelah timur, Rusia namanya, ingin menjadikan Rusia sebagai negara Islam. Dan dia telah perkenalkan kurikulum Islam di seluruh Rusia. Al-Quran wajib dipelajari oleh seluruh Islam dan Islam di Rusia. Berita ini tak sampai ke Indonesia. Dan Putih mengatakan, Iyyakum an tusayu Muhammad. Kamu depan saya jangan hina Muhammad SAW. Iyyakum an tusayibu Islam. Depan saya jangan hina Islam. Berita ini tak sampai ke Malaysia. Dan berita yang sampai ke dunia ialah Putin perkenalkan kurikulum Islam daripada umur 5 tahun sampai ke universiti. Rusia telah support pengajaran Al-Quran dan madrasah Islam di seluruh kurikulum Rusia
perkara yang bercanggah dengan apa yang dirancang di Barat. Di Barat, mereka ingin hancurkan Islam. Di Timur, mereka ingin menjadikan Rusia sebagai negara Islam. Bercanggah, dan tuan-tuan sangat benci pada Rusia sebab Rusia ingin melaksanakan Islam, dan di Moskow, di seluruh Rusia, masjid bercambah dengan banyak, dan di Kazan menjadi kota raya Islam yang sangat dinamik di Rusia. Rusia bertukar menjadi negara Islam, di Barat, di negara Arab, mereka bersama dengan musuh Islam. Allah tukar apabila yang Islam sudah tidak merasakan kenanisan Islam, mereka akan dihinakan. Sayyidina Umar pernah berpesan, "Nahnu qauman azana Islam. Pain bertawina al-izzah biwalihi azarullah." Kita Allah muliakan Islam, dan sekiranya kita mencari daripada Islam, Allah akan hinakan kita. Negara Arab, sekiranya mereka mencari kemuliaan selepas Islam, mereka akan dihina. Kita umat Melayu, umat Nusantara, sekiranya kita mencari selain Islam sebagai kemuliaan kita, kita akan dihina. Dan ingat kata-kata Sayyidina Umar ini, "Nahnu qauman azal Islam, baina bataghina al-izzah biwaihi azallah biha." Allah akan hinakan kita. Dan kita ingat, tuan-tuan, sebagai penutup, bahwa kita minggu ini minggu Al-Qudus. Untuk kita kenang kembali Masjid Al-Aqsa kita yang terjajah. Dan kita ingat bagaimanakah yang dilakukan oleh Bani Israel terhadap umat Islam. Allah berfirman, "Wa qadna Bani Israil kita bertauhidun bi marratain wa tadunna la kabira." Dan kami telah tetapkan Bani Israel dalam kitab Taurat kami, benar-benar kamu akan melakukan kerosakan dalam bumi 2 kali. Kerosakan yang melampau batas. Dan ingat, subhanallazi asra bi amri laila min al-haram ila al-aqsa alladhi barakna lahu min atina innahu was-sami'ul basir. Dan maksudnya Allah yang mengisrakan hamba-Nya daripada Masjid Al-Aqsa, di Masjid Haram ke Masjid Al-Aqsa, yang kami berkat sekelilingnya supaya kami perlihatkan tanda ayat kami. Sesungguhnya Dia Allah Maha mendengar lagi Maha melihat. Ingat Masjid Al-Aqsa. Ingat tugas umat Islam. Wa'tasimu bihablillah jami'an wa la tafarraqu. Dan bersatulah umat Islam, peganglah pada tali Allah. Jangan kamu bercerai berai. Dan Minggu Al-Qudus diadakan setiap tahun untuk kita kembali bahawa kita umat yang satu. Umat yang mulia sekiranya kita pegang Islam. Dan akhir sekali saya petik kata-kata Khomeini. Khomeini kata seperti berikut. Tidak ada dalam sejarah Islam yang kalah pada Yahudi. Sejak daripada dulu zaman Rasulullah sampai sekarang, belum ada umat Islam yang kalah pada Yahudi. Dan awas kamu, wahai malaikat Yahudi, ini ialah pegangan kami. Kami umat Islam tak pernah kalah pada kamu. Baiklah, kita doakan pada pejuang-pejuang kita yang sedang berjuang bertahankan Masjid Al-Aqsa. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Allahumma inna naj'aluka fi nuhuri a'daina wa na'udzu bika min syurrihim. Allahumma asbid shamlahum wa farriq jamhum wa shaddid kalmatuhum wa zalzil aqdamahum wa sallit alaihim qadran ghilabik ya qahar ya jabbar ya muntakim ya Allah ya Allah ya Allah. Allahumma ya munzil kitab ya majlis sahab ya hazmal ahzab izhum wa ansurna wa sallallahu alaihi wa Muhammad. Alhamdulillah bil alamin. Terima kasih kerana menonton kuliah Akhir Zaman Official. Jangan lupa like, subscribe dan tinggalkan komen untuk terus bersama kami dalam mengupas ilmu akhir zaman. Ingat, ilmu adalah pelindung